17 hingga 22 Februari yang lalu Kementerian Penerangan dan Penyiaran Pakistan dengan sokongan Sekretariat ASEAN telah mengadakan program pertukaran media dan wartawan ASEAN Pakistan yang bertempat di Islamabad Pakistan. Sebagai penerbit program Darah Muda, saya dan rakan-rakan media dari 10 negara ASEAN termasuk Timor Leste berpeluang mengikuti program ini iaitu sebuah platform yang cukup berharga dan bermakna terutamanya dalam meningkatkan kemahiran profesional kami sebagai pengamal media, memperdalam pemahaman terhadap budaya tempatan serta menjalin hubungan kerjasama serantau. I think the scope for collaboration is uh, enormous. Uh, Pakistan, parts of the Pakistani media is very robust. Um, media organisations, some that have uh, existed over a long period of time. I think there is uh, definitely scope, good scope for exchange of journalists. Uh, Young journalists from Pakistan going to parts of uh, Southeast Asia, and vice versa. Uh, journalists from South Pakistan for secondments for short periods of time, um, and uh, and getting to to learn about the country, and uh, at the same time for us to learn about uh, Southeast Asia, ASEAN, and at the end of the day, really aim towards uh, expanding. or economic relationship ASEAN has done that very successfully and i think more uh, uh, a greater headway in the movement in that uh, in that direction will benefit us all melalui sesi perbincangan dan perkongsian pengalaman yang dilalui sepanjang program ini saya memperoleh pemahaman yang lebih mendalam tentang lanskap media dinamika sosio politik dan pelbagai isu semasa yang berlaku di pakistan Program ini juga memberi saya peluang untuk melihat Pakistan secara lebih menyeluruh jauh dari lensa stereotip yang sering dipaparkan dalam pelaporan media antarabangsa. For the past many years, Pakistan has been uh, associated with war and conflict because we are uh, located in a troubled region. So that is not of our choosing. This is because of our geography. We are closer to Afghanistan, and from the past many years, great powers had wars here. So, Pakistan has been associated with conflict, and it all had those negative impacts on Pakistan. But right now, the security situation is improving. Afghanistan uh, has, is stabilized, and uh, we are securing our western borders. found out that Toshika was basically an animated movie Baik, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Pastinya waktu dan ketika ini Anda bersama saya dalam Darah Muda Dan pastinya kita diserikan oleh tajaan set Daripada Majlis Reka Bentuk Malaysia MRM Dengan siri RT Komo Iaitu penerima anugerah Malaysia Good Design Award oleh MRM. Baik, seperti biasa, Darah Muda akan membawakan kepada anda perbincangan dan juga diskusi yang segar, yang terbaru dan pastinya berkait rapat dengan dunia anak muda. Dan bila sebut anak muda ini, pastinya antara bidang yang diberi fokus juga adalah e-sport ataupun isukan e yang kian mendapat perhatian sama ada di peringkat sekolah, institut pengajian tinggi dan sebagainya. Cuma, ada cumanya. Jangan terkejut sekiranya e-sport ini juga mula mendapat tempat dalam kalangan politeknik dan juga kolej komuniti ataupun kita gelarkan sebagai polisisi. Ah, jadi mereka ni dah buat pelbagai saringan dan juga macam-macam pertandingan dan akhirnya baru-baru ini ada berita gembira pada tanggal 23 Februari yang mana polisisi ini menjuarai MSL musim keempat. Wow, sangat-sangat bahagia ataupun sangat best kita mendengarnya. Cuma untuk kita mengupas bagaimana teknik ataupun bagaimana pendekatan permainan ini mendapat tempat dalam kalangan polisisi bersama saya, dua tetamu di studio. Yang pertama kita alu-alukan kehadiran Encik Amirul Zaharin Yusof selaku pegawai dan juga penyelaras e-sport pusat kecemerlangan atlet ataupun PIKAT. Assalamualaikum Encik Zaharin. Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Kita boleh gelarkan sebagai cikgu lah ya? Ya. Yeah. Okey. Baik, yang kedua di uh, sebelah kiri saya juga iaitu Muhammad Syami Abdul Malik, pelajar diploma teknologi maklumat dan komunikasi Politeknik Seberang Perai. Assalamualaikum Syami. Assalamualaikum. Oh, seriusnya di sana. <laughs> Okey, Syami salah seorang tim yang main ni yeah? ya. Yeah. Ya. Okey, position mana? ESPlin. Oh, dia dah bagi awal dah. Baik, sekejap lagi kita tanya secara detail dengan Syami. Cuba kita nak berbalik kepada cikgu lah peringkat awalnya. Mungkin uh, cikgu boleh sentuh berkenaan dengan e-sport ini ataupun games ini bagaimana uh, mula terlibat ataupun mula masuk dalam kalangan pelajar polisi ini cikgu. Okay, terima kasih kepada Hafiz Cik Arif. saya Amirul Zahrim Yusof, uh, merupakan pengurus ataupun penaras uh, Pusat kecemerlangan Atlet Politeknik Malaysia kemudian dan juga merupakan pensyarah di Jabatan Kejuruteraan Elektrik Politeknik Sultan Zainal Abidin. Ah di dalam uh, sukan e-sport di kalangan pelajar polisi sini adalah bermula pada tahun lepas. Pada 2020. tahun lepas 2024, uh, saya telah diberi tanggungjawablah, tanggungjawab sebagai penyelaras uh, atlet, penyelaras untuk sukan e-sport ni di mana kami menganjurkan lah, menganjurkan pertandingan untuk mencungkil bakat-bakat barulah dalam sukan e-sport nilah mm -hmm. so di kalangan seluruh pelajar lah. so um, bagaimana dibuat tu kita memang ada perancangan lah, perancangan seperti yang tahun lepas kita mem, kita melaksanakan program Politeknik e sport Challenge uh, pada bulan uh, Julai mm -hmm. uh, kemudian uh, di situ kita dapat mengenal pastilah bakat-bakat atlet di kalangan seluruh politeknik yang bertanding pada masa tersebut. Oh, walaupun politeknik yang kita tahu ada di serata Malaysia. Yeah. Jadi penyertaan pun kita dapat serata Malaysia juga. Ya, yeah, kita memang uh, pada tahun lepas tu kita menganjurkan secara online. Hmm. Jadi permulaan awal, Jadi kita buat tiga kategori jugalah. Okay. Tiga kategori yang dipertandingkan iaitu uh, Mobile Legends memang MLBB, kemudian kita buat uh, kategori PUBG Mobile dan juga eFootball. So setelah Habisnya kejuaraan tersebut kita dapat tengok uh, pasukan yang menjuarai lah pasukan yang menjuarai kejuaraan tersebut kita memang boleh dikatakan mendapat pasukan yang lebih cemerlang lah yang memang kita mm. nampak pasukan tu memang mempunyai pengalaman untuk peringkat yang lebih kompetitif lah, yang lebih tinggi. Wow, ini saya suka ni sebab dia ibaratnya kita cari hero dalam rumah kita sendiri yeah. sebelum kita bawa ke pertandingan yang lebih jauh. Baik, kita nak uh, bersama dengan Syahmi. Uh, ha Syahmi wow, dah ready dah. Jangan tembak saya, jangan serang saya. Ini bukan game Syahmi. Baik Syahmi, uh, pada awalnya mungkin Syahmi boleh uh, imbau semula ataupun cerita kepada penonton darah muda kita macam mana awal-awalnya Syahmi tiba-tiba terjebak main e-sport ni? Eh uh, ataupun Mobile Legends ni? mulanya saya tercebak dalam isukan ini sejak berlakunya COVID-19. Oh. Di situ kita dapat lihat banyak sukan-sukan dari dalam isukan sedang berkembang naik mm -hmm. dan kita dapat melihat banyak player-player uh, yang mendapat sejumlah wang begitu banyak ketika memenangi pertandingan tersebut. Ah. Oleh itu saya nampak lebih tertarik dan berminat untuk betul-betul fokus dalam mencerburui bidang isukan ini. Okey, minat wang ke minat game? Minat wang. <laughs> Minat wang. Okey, jawapan yang cucu. Tapi sebelum uh, main uh, Mobile Legend ni, ya yeah, sebelum ni uh, Mobile Legend dah ada lama. Uh, cuma di Malaysia tidak terkenal lagi. Dan waktu saya kira betul uh, seperti yang Syami kongsi dengan cikgu, waktu PKP ataupun zaman uh, COVID, kita tak dapat keluar rumah jadi kita diperkenalkan uh, dengan game-game yeah, game sedemikian. Tetapi sebelum tu maksudnya tak pernah kenal, tak pernah main Mobile Legend ke macam mana Syami? Uh, kenal game tapi bukan Mobile Legend lah. Oh main apa? Main game PC macam LOL, Blackshot, mm -hmm. game tembak-tembak semua macam tu tembak-tembak lah. Ha, maksudnya saya yakin Syahmin ni dia sejenis uh, gamer yang suka tembak-tembak serang-serang. Betul. Ah. <laughs> Bukan main yang susun-susun perkataan tu cikgu. Itu zaman dulu. Baik, kita nak kembali kepada uh, cikgu ataupun cik Zaharin. Uh, kalau kita lihat di polisi polisisi sendiri ialah untuk menggalakkan peserta ataupun pelajar-pelajar yang mana ada bakat. Kadang-kadang mereka ni ada bakat cuma tak ada landasan ataupun peluangnya. Jadi adakah polisi polisisi sendiri cikgu menyediakan ruang ataupun infrastruktur tertentu untuk menggalakkan lagi pelajar-pelajar ini menyertai? Okey, um, uh, di politisi memang uh, certain lah, tempat lah, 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 hmm. politik yang ada infrastruktur yang mungkin bagi saya yang lebih uh, selesa lah. Hmm. Contohnya macam uh, bilik gaming, uh, di mana bilik gaming ini yang disediakan ni untuk pelajar tu dapat berkumpul bermain di pasukan sendiri. Uh, dia boleh untuk bersaing lah. Uh, kemudian uh, terdapat juga uh, kita juga uh, menawarkan kursusnya ada koko e-sport ataupun koko e-sukan yang okay. pada untuk pelajar politeknik pada semester 1 dan semester 2 wajib ambil. Uh, wajib ambil dia uh, wajib ambil dia pilihan lah pilihan mm. kepada pelajar tu biasanya pelajar yang memilih sukan kursus tu uh, dia memang uh, dia memang dah ada pengalaman kaki game dalam kaki game. Sebilik <coughs> so, bila dia dah ambil semester 1 uh, semester 2 tu kita dah nampak uh, kemudian Okey macam mana kita nak uh, pergi ke lebih jauh okey macam saya sendiri uh, dengan uh, dengan jawatan kuasa lah, iaitu beberapa orang lah daripada PKSB Puan Azizah Encik Zahir kemudian pengarah saya sendiri uh, kita mengaturkan perancangan lah. so kita menganjurkan pertandingan uh -huh. uh, pertandingan itulah yang kita uh, mewawarkan kepada kita memberi jemputan lah, jemputan kepada seluruh politeknik uh, so kita menganjurkan pertandingan itulah uh, so bila dah Uh, dimaklumkan kepada Pengurus Politeknik seluruh Malaysia tu uh -huh. uh, diorang dah boleh bersedia lah dengan pasukan masing-masing ah, secara Ay online tadilah secara online, itu yang tahun lepas lah okay. uh, dia, untuk tahun 20, 2025 ni uh, kami merancang untuk mengadakan secara bersemuka lah secara face-to-face -face. so kita dapat dapat lagi bakat-bakat baru yang akan ditunjukkan nanti uh -huh. itu persediaan untuk MSL musim kelima. 5 uh, maksudnya untuk Uh, MSL selain pada MSL kita ada PUBG juga kita okay. ada sukan IPT yang akan berlangsung pada tahun hadapan mm -hmm. 2026. Mm -hmm. Baik uh, saya kira cikgu dan juga eh uh, belum lagi hilang rasa gembira meraihkan kemenangan <laughs> MSL musim keempat baru-baru ini. Ya yeah. yeah, meriah juga dari segi wang kemenangan yang Shami. dah senyum dah. <laughs> Dia ada simpan lagi bagi jumlah wang kemenangannya. Cuma cikgu kalau boleh kongsikan macam mana? Ya yeah, kita dah anjurkan permainan ataupun game ini e-sport ini di peringkat politeknik uh, dan juga uh, uh, polisi C tadi sendiri. Ya. Cuma bagaimana uh, proses menghimpunkan ataupun memilih itu pada peringkat awalnya? Okey, uh, untuk peringkat uh, biasanya untuk cabaran lah, hmm. cabaran yang saya bagi tanya adalah cabaran juga lah. Okey, bila kita dah dapat uh, pasukan yang menang lah, menang dalam kejuaraan tersebut, uh, kita memang saya selaku pikat kita tak boleh Uh, mengambil atlet itu daripada polytechnic yang sama. Oh. Uh, so, saya kena, saya kena uh, <coughs> Walaupun juaranya Walaupun juaranya adalah mungkin daripada uh, contohnya macam juara tahun lepas adalah di, di Politeknik Ungku Omar. Okay. Uh, so, Politeknik Ungku Omar ni adalah juara PSC untuk Mobile Legends. Uh, so, bagaimana kita buat? Kita buat juga uh, pemilihan baru. Pemili bukan pemilihan baru, sesi pemilihan mm -hmm. di mana kita minta bagi peluang lah, bagi peluang untuk kita campur. Uh, so, mm -hmm. uh, so, maksudnya uh, dia orang beli uh, ambil pelajar politik yang lain bergabung so asu berlawan lah berlawan sama-sama diorang tu so kita akan pilih the best of the best lah oh uh, the best of the best ni maksudnya yang memang uh, kita mengharapkan tim tu yang umpama yang solid lah yeah. yang solid dan mantap untuk bersaing mm -hmm. ha, tu daripada yang tahun lepas tu bulan 9 tu lah yang kita dapat hantar penyertaan untuk sukan IPT lah ataupun sukan institusi pendidikan tinggi suki tahun 2024 di UUM So, dua kategori yang kita masuk lah. Dua kategori kita masuk adalah MLBB dan PUBG. So, di mana MLBB memang kita uh, tewas lah pada suku akhir dengan UKM. Kemudian, manakala kita juga mencipta sejarah lah tuan. Mencipta sejarah uh, untuk maklumat sebab kita berjaya mendapat uh, pingat emas. Wow. Pingat emas untuk kategori PUBG dalam sukan IPT. Itu uh, oh. kejayaan yang tahun 2024 yang tertinggi lah yang kita dapat. Wow, tapi <laughs> pastinya kita nak bawa juga kejayaan itu untuk 2025 yeah. dan tahun-tahun seterusnya. Baik, uh, Syami, cikgu dah cerita dah walaupun tim kita menang tapi tak semestinya kesemua tim kita akan pergi mewakili polisi C. Yeah. Betul? Betul? Jadi akan ada pemilihan-pemilihan. Jadi akan ditakdirkan kita akan bersama dengan tim yang kita tak kenal pun mungkin. Yeah. Jadi Syami macam mana tiba-tiba macam decide. Okey, Syami tim dengan sekian-sekian-sekian macam boleh terima tak awalnya? Uh, sejujurnya kami boleh terima sebab kami pernah berjumpa di luar-luar tempat seperti ada turnamen-turnamen kecil hmm. di semenanjung Malaysia contoh Perak atau KL kami pernah berjumpa jadi jadi tak asing untuk kami. Oh, kenal lah mungkin tak rapat. Yeah, okay. Tak. okay. cuma uh, itu dari segi kenal, uh, mungkin tak rapat dan sebagainya. Cuma dari segi nak menyerlahkan peranan. Syami peranan lain, empat lagi kawan mungkin defend, mungkin attacker dan sebagainya. Jadi macam mana? Bincang ataupun macam okey, aku punya plan macam ni. Awak punya plan macam ni. Jadi macam mana nak selarikan pemahaman dalam game tu? Kami mempunyai jadual latihan sendiri setiap hari setiap bermula pada pukul 8 malam sehingga 12 tengah malam sahaja. Wow. Okey. Selebih waktunya kami akan stop bermain untuk tidur supaya tidak mengantuk di dalam kelas. Okey. Keesokan harinya kami akan selesaikan tulisan assignment kami dulu baru kami start balik training pukul 8. Pukul 8 malam, 12 malam. Dan kami juga akan membuat analis setiap habis perlawanan mm -hmm. dan mencari di manakah kami punya kesilapan dan memperbaiki kesilapan tersebut. Oh, Jamie, ada tak pernah pengalaman? Yelah, kita nak cari keserasian dengan kawan-kawan kan. Pernah tak macam bercanggah pendapat? Kenapa awak serang dulu? Saya dah kata defend dulu, jangan serang dulu. Ah, pernah tak? Itu perkara biasa. Ah, <laughs> macam mana? Settle. Cabaran ni cabaran. Macam ah. mana? Tangani isu ni. Ah, kami macam kalau seorang tu dah marah. Hmm. Kami takkan melawan baliklah macam bagi tahu solusinya. Ah. Di mana patut okey kata? relax-relax. Ah, Mistik ni kita boleh ubah sebab belum pertandingan. Ini sekadar lagi tahan sahaja. Okay. Oh. Ho, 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 ho. Nampak kepimpinan Sami. Relax, relax. Sabar. Kita baru training. Belum pertandingan lagi. Ingatkan Sami bagi ubat tidur kat kawan dia. <laughs> tidur. Settle masalahnya. Baik. Uh, cikgu sendiri. Bila kita uh, yalah, nak menghantar uh, pelajar kita ni untuk mewakili MSL musim keempat satu. Tugas yang besar juga cikgu kan. Satu pentas yang besar juga. Di sebalik wang kemenangan juga besar. Tapi kita bukan melihat kepada wang kemenangan tetapi kita lihat kepada sejarah yang kita cipta melalui kelahiran polisisi itu sendiri. Dan cabarannya bagaimana cikgu berada di pentas besar ini? Okay, uh, cabaran uh, bila kami terpilih lah hmm. sebab uh, macam seperti yang uh, atlet maklumkan tadi, uh, first kita kena ada satu jadual latihan lah. Yeah. Uh, jadual latihan yang supaya orang boleh dapat uh, meluangkan masalah untuk berkumpul bersama. Hmm. Cuma untuk persediaan untuk uh, sebelum kita ke MSL tu kita telah menyertai satu kejohanan uh, vac ataupun Politeknik uh, e-sport di Langkawi tu. vac okay. di Langkawi, so pasukan uh, MSP lah ataupun Majlis Sukan Politeknik ni. Itu sekitar ni. bulan? Uh, itu bulan 2 juga. Bulan 2. Sebelum okay. kita pergi ke MSL. Ah okay. so di mana di situ dia orang dah dapat uh, latihan awal ataupun pendedahan dan menyertai kejohanan itu. So bila dari situ dia orang dah mendapat tempat yang kedua. Oh, uh, pasukan MSP telah mendapat tempat yang kedua. Ha, kemudian dia, dia orang dah dapat uh, semangat lah. Bila dia dapat semangat, ha, so dia orang teruskan. So bila, bila dah untuk kejohanan MSL tu, nah, dia orang dah dapat latihan yang cukup lah saya beranggapan macam tu. Selain daripada jadual latihan yang dia orang dah dia, training setiap malam tu mm -hmm. dengan pemantauan jugalah. Seperti yang uh, host tahu, memang seorang pelajar dia kena attend kelas juga. Betul. so tak boleh nak uh, skip kelas tu. Asu so, dengan latihan dan juga dengan penyertaan kejohanan sebelum tu tu yang mendapatkan semangat yang lebih tinggilah. So bila ber, dapatnya yang bertanding kita selaku pengurus ataupun saya dan pegawai yang lain kita maklumkan ini adalah peluang. Yeah. Peluang yang mungkin hadir mungkin sekali sahaja untuk membawa <tuh nama <tuh> Politeknik Malaysia ni so, asu lah buat ciptaan sejarah. Mana tahu sejarah ni mungkin menjadi inspirasi lah untuk atlet-atlet e-sport uh, Politeknik Malaysia yang lain supaya dapat juga menyertai ataupun boleh bermain sampai mewakili ke peringkat yang lebih tinggi. Wow, ini bukan satu harapan tapi saya kira ungkapan cikgu tu masin mulutnya dan memang juara yang dibuktikan oleh Syami dan juga sahabat-sahabat sepasukan. Syami, secara jujurnya bila kita terlibat ataupun melibatkan diri dalam e-sport cikgu, zaman-zaman kita dulu ataupun zaman-zaman mak ayah kita mungkin itu bukan pilihan mak ayah. Yeah. Jangan main, jangan main belajar, belajar, belajar yang mana mereka menghalakan hala tuju itu kepada akademik semata. Jadi Syami, macam mana mak ayah pada mulanya? Marah? Kena rotan ke macam mana ceritanya? Pada mulanya ibu bapa saya tak setuju lah. Ah. Game ni kita tahu kan tak ada hal yang tuju lagi. Uh -huh. Tapi setelah saya bermasuk beberapa pertandingan di sekitar area utara, saya dapat menangis sejumlah wang yang agak banyak. Dan ibu bapa saya, saya mula sejuk hati dan percaya yang saya mampu dalam bidang isu ini. Wow, jadi semua wang kemenangan tu Syami bagi mak lah kadang-kadang belanja makan juga. Kadang-kadang belanja makan juga. Baik, itulah. Jadi Syami sedikitlah uh, selepas ini Syami mungkin akan uh, ya kita dah akan habis belajar di poli dan sebagainya. Hmm. Jadi selepas ini adakah Syami akan jadi penganalisis gamer hmm. ataupun bagaimana? Hmm, saya nak menyambung pelajaran untuk degree dulu. Okey, dalam di bidang bidang software engineering software engineering. Okey, mana tahu kan. So eh uh, Xiaomi yang akan mencipta perisian game baru. Ya, yeah. ah, kita aminkan. Cikgu, okay. harapan terakhirlah mungkin untuk uh, polisi sendiri dan juga e-sport secara keseluruhannya. ialah dulu mungkin tak diberi peluang, mungkin harapan Cikgu untuk peluang ini lebih terbuka di masa hadapan. Okey, harapan lah untuk pada semulalah warga polisi sendiri. sendirilah ataupun juga uh, pihak pengurusan yang lebih tertinggi macam uh, ka, macam uh, polisi ada di bawah uh, Majlis Sukan Politik Malaysia uh -huh. dan juga MASKOM Okey harapan kami ni uh, memanglah bila dalam kejohanan isukan ini uh, memang ke, uh, perlukan uh, sumber kewangan yang agak besar lah terutama dari segi penganjuran lah penganjuran untuk event-event yang uh, kita nak anjurkan lah dan selain itu uh, kita juga memang semua penyertaan tu uh, kita memang mengharapkan kita dapat melahirkan banyaklah lagi atlet-atlet itulah. -atlet Okey uh, di harapan kepada semua warga polisisi uh, supaya uh, menjadikan acara sukan e-sukan lah ataupun e-sport ini mungkin juga sebagai satu lah pada selepas orang habis belajar nanti mm -hmm. uh, mungkin terus boleh menjadikan sebagai kerjaya lah pada masa hadapan kemudian tak lupa juga uh, kepada warga-warga sekolah lah ataupun macam terutama politeknik dan kualiti kita memang mengambil uh, pelajar lepasan SPM so dapat men men menyertai kami dapat menjadi politeknik ata ataupun college community aa, menyambung pengajian diploma cj ataupun dan juga asasi mm -hmm. aa, so diharap atlet-atlet e-sport tulah sendiri aa, kita dapatkan naikkan lagi lah nama polisi situ untuk pertandingan-pertandingan yang pada masa akan datang. Ya, yeah, pastinya bukan boleh sambung belajar seperti biasa saja. Belajar sambil bermain. Yeah, belajar betul-betul, main pun kena betul-betul. Okey, terima kasih cikgu. Iaitu Encik Amirul Zahiran Yusof selaku pegawai dan juga penyelaras e-sport pusat kecemerlangan atlet ataupun piket dan terus membimbing anak-anak didik kita cikgu yeah, supaya Allah. akan terus terbang tinggi di peringkat global dan sebagainya. Yeah. Juga kita nak berterima kasih kepada Encik uh, Muhammad Syami Abdul Malik, pelajar diploma teknologi bagi maklumat dan komunikasi Politeknik Seberang Perai, simpan duit Syami. Okey. Dan kepada anda terima kasih kerana bersama kami Darah Muda pada malam ini. Perbincangan yang cukup best berkenaan dengan polisi si cemerlang di kejohanan MSL musim keempat dan pastinya e-sport negara kita juga bakal terbang setanding dengan negara-negara di peringkat antarabangsa. Insya-Allah. Terima kasih.